Bawa kereta tengok lori siapa. Duduk aku siapa. Dua orang duduk gantung belakang pakai spek hitam. Busuk kohom. Betul tak? Jatuh cermin kereta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 20 ya makan nasi lagi. Empat orang. Amal hak ni. Kalau boleh tiap-tiap hari. Ngeh, naik motor tengok mokcik. Duduk nyapu biga jalan. Pereh, pereh, pereh. Nak tengah panas. Bukan duduk kota-kota baru no. Duduk kalau kerai duduk jeli no. Cari rezeki sini boleh 600-700 pulang. Tengah panas nyapu jalan. Betul tak? Ambil mokcik. Puluh ya minum air. Ni. Tut imut ta'am. Makan kedai tengok. Oh no TMB no. Belum berjeruk kali no. Baru sudah kabak tinggal api no. Nak. Meja tu kira. Kira sekali. Tu tu TMB. Kira saya bayar. Hak ni Tuhan lebih suka daripada menduduk ngatik aja subhanallah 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 kedekut nak mampu. Faham tak ke? Ha benda ni. Jangan amal sayang. Orang nak cerah masa depan, murah rezeki, senang sama, maju ekonomi, ni belanja orang. Sebab apa? Sebab yang kita makan kau orang, hak ni yang akan kita makan bila kita mati lagi. Hak kita makan ke kita jadi tahi. Hak kita minum jadi air kecing. Dalil Nabi kata.